Good luck, mates. I need a scope. Bullet chop, bullet chop. I'm really sorry. Open! Jajanan. Marked a location. Marked a location. Eh, kok buang tai? Bunuh dia berdua. Dia datang ni. Yeah, boy.
Satu, tolong dia dulu, backup. Nombor satu je apa, nombor satu. Marked a location. Okay. Game por tua. Di sini empor. Nge-lag. Marked a location. I need consumables. I need consumables. Oh, ini jawab betul nih, tidak peluru lagi aku nih.
Awesome. Marked a location. Thanks. Cok, cok, ada satu orang yang semua. Aduh. Anak lu udah berpikir-pikir apa babi dia.